Stadium Bandaraya Pulau Pinang terumah menerus kerana tak cemerlang apabila turut meraih tiga mata penuh menentang Kuala Lumpur. Gol yang dinanti penyokong Pulau Pinang hadir pada minit ke-38 babak pertama. Jaringan tunggal penyerang Faiz Subri cukup untuk memberikan kemenangan berharga 1-0 buat Pulau Pinang. Sekaligus membolehkan Pulau Pinang mengekalkan rekod tanpa kalah selain melonjak ke tangga kedua di belakang Negeri Sembilan dengan 10 mata hasil 3 kemenangan dan sekali seri. Sementara ini, kekalahan ketiga buat Kuala Lumpur untuk kekal di tangga ke-9.